Nama Nur Salwani Mohamad, pengarah audit ICT Tadbir Urus Jabatan Audit Negara menjadi tumpuan minggu ini selepas tindakan berani beliau menyimpan salinan asal laporan akhir pengauditan 1MDB sebelum ia dipinda mendapat pujian ramai. Salwani turut menyimpan rakaman audio mesyuarat yang meminda laporan itu. Perbicaraan berhubung kes itu bermula Isnin lalu selepas Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menolak permohonan tertuduh iaitu Datuk Seri Najib Tun Razak supaya perbicaraan ditangguhkan. Selain keterangan Salwani, bekas Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Dr. Ali Hamzah turut memberikan keterangan selaku saksi utama. Kita ikuti rangkuman perbicaraan kes terbabit minggu ini. Dalam kejataannya, Datuk Seri Gopal berkata tertuduh sememangnya melakukan perbuatan itu bagi mengelak daripada pertuduhan kesalahan sivil atau jenayah dan menyalahguna kedudukannya. Selain mempunyai kepentingan material dalam 1MDB, Datuk Seri Najib juga memiliki saham utama syarikat itu. Dia juga sentiasa melindungi Joe Lo biarpun mengetahui dana 1MDB mengalir masuk ke dalam syarikat milik Joe Lo, Goodstar Limited. Sebahagian dana itu turut dialirkan kepada anak tirinya, Riza Aziz, selain tertuduh sendiri menerima sejumlah besar wang milik 1MDB. Datuk Seri Najib juga berbohong bahawa dana itu sebagai derma dari Arab Saudi. Malah, dia mula menutup jejak dan menyembunyikan kebenaran sebaik skandal 1MDB terbongkar pada Julai 2015. Walaupun laporan disediakan Ketua Audit Negara siap untuk dibentangkan kepada Jawatankuasa Kira-kira Awam PAC Parlimen, Datuk Seri Najib memerintahkan beberapa petikan diubah dan dikeluarkan semasa mesyuarat pada 24 Februari 2016. Di hari kedua perbicaraan, saksi utama, bekas Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Dr. Ali Hamzah memaklumkan kepada mahkamah bahawa Datuk Seri Najib tidak berpuas hati dengan kandungan laporan asal audit itu. Dia juga tidak mahu dua laporan keuangan berbeza dilaporkan. Perkara itu berlaku ketika Tan Sri Ali dan bekas Ketua Audit Negara Tan Sri Amrin Buang dipanggil bertemu Datuk Seri Najib di pejabatnya pada 22 Februari 2016. Tertuduh turut mengarahkan satu mesyuarat bersama Jabatan Audit Negara dan Arukanda bagi membincangkan perkara itu. Dalam mesyuarat itu, Arukanda menekankan beberapa perkara tidak perlu dimasukkan dalam laporan itu. Sementara Tan Sri Amrin memaklumkan kesukaran ketika proses auditan selain menyentuh terdapatnya dua versi laporan berbeza. Mesyuarat memutuskan perkara itu perlu dilaporkan kepada pihak polis untuk siasatan kemungkinan berlakunya penipuan dan penyembunyian fakta. Sementara itu, ketika pemeriksaan balas, Tan Sri Ali berkata Datuk Seri Najib memecat Tan Sri Abdul Ghani Patail dari Jawatan Peguam Negara pada tahun 2015 selepas hilang kepercayaan terhadapnya. Tan Sri Ghani sebelum itu mengetuai pasukan petugas khas menyiasat dakwaan dana 1MDB masuk ke akaun peribadi Datuk Seri Najib. Manakala Tan Sri Muhyiddin Yassin pula dipecat dari Jawatan Timbalan Perdana Menteri kerana mempersoalkan isu 1MDB dalam satu mesyuarat kabinet. Hari ketiga perbicaraan menyaksikan pendedahan rakaman audio satu mesyuarat berhubung dakwaan pindaan laporan itu. Ketika rakaman audio dimainkan, bunyi pertelikahan dapat didengar namun isunya tidak jelas. Mesyuarat itu turut menyentuh isu syarikat milik Joe Lo, Goodstar Limited yang dibangkitkan pegawai Jawatan Audit Negara, Sa'adatul Nafisah dan Tan Sri Amrin. Di akhir mesyuarat, hanya versi akhir dipersetujui dan digunakan dan versi selebihnya dimusnahkan. Pada hari keempat perbicaraan, Nur Salwani Mohamad selaku pegawai kanan Jabatan Audit Negara mengakui meletakkan perakam audio dalam bekas pensel pada mesyuarat tersebut. Menurut Salwani, rakaman audio itu bertujuan diguna pasukannya untuk menyediakan minit mesyuarat. Mereka turut terkejut mendengar butiran perbincangan termasuk permintaan menggugurkan bahagian tertentu laporan audit 1MDB itu.